apa feedback yang Kak boleh kongsi lah dengan kita orang? Okay. Satu muka saya geragak memang teruk. Satu muka. Okey. Jadi ini nak cuba. Kan takut kalau kita pergi ke tempat lain, takut apa tu orang panggil letak apa tu? Produk-produk yang tak apa? Yang tak sesuai dengan muka saya. So muka saya memang sensitif. Jadi bulan 6 saya datang sini. Saya jumpa